بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكمة للمتقين والهادي الى صراط مستقيم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله ينسك سيه تنبوسي مجلس مرنكب ستيوسها مسجد yang saya hormati sekalian asatizah dan juga pengurusi masjid ini, Masjid Kobang Durian dan yang saya sayangi sekalian hadirin dan hadirat yang ada pada malam ini. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah memberikan saya ruang pada malam ini untuk bersama-sama dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan saya mendapat keberkatan daripada tuan-tuan dan juga ahli qariah di sini. Dengan kehadiran saya pada malam ini saya beroleh keredaan daripada Allah dan keberkatan yang ada di qariah ini dan dapatlah saya ambil daripada tuan-tuan yang penuh dengan keberkatan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, terlebih dahulu saya mohon keizinan daripada sekalian asatizah As yang ada pada malam ini untuk kita sama-sama sebenarnya bermuhasabah saya bukan ingin mengajar tuan-tuan kerana tidak mungkin seseorang yang buta ingin memimpin seorang yang celik yang boleh berjalan mustahil seseorang yang buta penglihatannya ingin memimpin orang yang celik pandangan tetapi kedatangan saya sekadar kita menghubungkan silaturahmi dan kedatangan saya mudah-mudahan saya dapat berjumpa dengan keluarga saya sebagai keluarga yang dibina oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun kita bukan dalam darah yang sama daripada bin yang sama tetapi kita disatukan oleh Allah dan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dua kalimah syahadah. Mudah-mudahan pertemuan kita ini menjadi asbab <coughs> besok di yaumul akhirah kita boleh membantu di antara satu sama lain seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanya syafaah di antara saudara Islam yang lain. Ketika seorang saudaranya dalam kesusahan di umul akhirah dimasukkan oleh Allah ke dalam nerakanya. Pada ketika itu kita akan meminta dan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar saudara kita itu dikeluarkan oleh Allah daripada neraka dengan doanya saudara Islamnya yang lain. Mudah-mudahan tuan-tuan ikatan ini akan menjadi asbab kita termasuk di dalam hadis yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa yang saya katakan sedemikian kita memerlukan perkara ini. Kita bukanlah orang yang hebat tetapi kita merasakan kita hanya orang yang hebat. Kita cuma merasakan kita hebat tetapi kita sebenarnya bukan orang yang hebat pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat diri kita dan umur kita yang sampai pada tahun ini sedar atau tidak sedar, kita telah hampir kepada 100 tahun yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada zaman khilafah Utsmaniyah. Kalau kita hitung 1924 Maka tahun ini adalah tahun yang ke-99. Dan tahun hadapan adalah genapnya 100 tahun. Maka apabila genapnya 100 tahun itulah maka hadis yang disebut oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dilahirkan ataupun akan zahirnya mujadid akhir zaman dan kita tidak tahu Bilakah perkara itu terjadi kerana ia di dalam rahsia Allah. Tetapi sedar atau tidak sedar kita sedang menuju kepada kurun itu. Kita sedang menuju kepada zaman itu. Kita sedang berada perlahan-lahan untuk sampai kepada saat itu. Maka tuan-tuan, jikalah ini adalah Ramadan kita yang terakhir jika inilah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita maka kita raihlah sungguh-sungguh bagaimana untuk kita meraih akan Ramadan ini pertamanya tidak boleh tidak kita kena berterima kasih kepada Allah dalam arti kata kita bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala kerana Allah mengkurniakan kepada kita jika umur kita sampai. Kita masih ada beberapa hari yang kita dan saya tidak tahu dan tuan-tuan juga tidak tahu apakah umur kita sempat untuk sampai kepada Ramadhan seperti mana yang disebutkan oleh ustaz kita tadi iaitu pada tarikh 23 hari bulan 3 itu. Sebab kematian itu dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kawan-kawan kita sebelum ini telah Allah panggil satu persatu. Maka kalau kita lihat tentang doa daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan doa Rejab dan Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Maka Nabi berdoa kepada Allah meminta supaya umur kita sampai kepada bulan Ramadhan. Sebab itu tuan-tuan tidak ada hadis dan tidak ada asar mengatakan apabila sampai saja bulan Rejab dan Syakban banyak berlaku kematian. Tetapi ghalibnya begitu. Bila kita lihat tentang doa yang Nabi baca wa ballighna Ramadan adalah satu harapan dan permintaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar umur kita sampai kepada bulan Ramadan. Tetapi kalau kita lihat bertahun-tahun ini daripada zaman kita hidup daripada muda sehingga sekarang apabila hampir sahaja bulan Ramadan kita akan dengar berita kematian ini terlalu kerap. Kerap dan kerap. Ahli karyah kita. Sehinggakan tuan-tuan. Saya berkuliah di Perak. Baru-baru ini tuan-tuan di satu masjid. Maka. Di antara pegawai tadbir ini. Dia berucap. Sepanjang 8 tahun dia menjadi pegawai tadbir. Maka katanya. Maka tahun ini dalam bulan Januari katanya di Qariah tersebut adalah berlakunya angka kematian yang paling tinggi pada ahli Qariah tersebut. Iaitu sejumlah katanya sehingga pertengahan bulan Januari itu ahli Qariah itu meninggal dunia sejumlah 23 orang. Di dalam bulan tersebut tidak sampai satu bulan tuan-tuan. Sebab itulah apa yang kita harapkan yang pertama bagaimana untuk kita meraih akan Ramadan yang kita hendak tiba tidak lama lagi. Jika umur kita sampai kepada Ramadan ini, maka hendaklah kita berterima kasih dengan Allah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah sampaikan juga umur kita dan peluang ini kepada kita insan yang lemah ini yang penuh dengan kesalahan, penuh dengan kelalaian, penuh dengan dalam keadaan dosa dan maksiat tetapi Allah masih memberikan kita ruang dan peluang ini untuk berada dalam bulan Ramadan yang akan datang yang tak lama lagi tuan-tuan lebih kurang dalam beberapa hari, lapan hari, seminggu hari, seminggu lebih lagi. Ramadhan ini akan sampai menjenguk kita. Ramadhan tidak pernah serik datang. Ramadhan tidak pernah jemu datang pada setiap tahun. Inilah tuan-tuan kasih sayang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu jika kita sempat bertemu tuan-tuan, bersyukurlah kepada Allah maka kita jadilah orang yang paling gembira ketika datangnya Ramadan ini. Kerana Allah masih lagi memberikan kita peluang untuk menemui Ramadan. Tuan-tuan, peluang ini bukan kita mahu tetapi peluang itu diberikan oleh Allah kepada kita. Sama juga pada malam ini. Saya hidup dan tuan-tuan hidup hidupnya kita ini bukan kita mahu hidup tuan-tuan tetapi Allah masih mahukan kita hidup kenapa Allah masih mahukan kita hidup kerana Allah mahu memberi kita ruang dan peluang ya ini rahmat daripada Allah agar kita ini tidak menjadi hamba yang sia-sia di dunia dan di akhirat saya ingin mengingatkan diri saya dan semua yang hadir. Kita telah buang waktu kita dan umur kita. Pada zaman muda kita dulu pada perkara yang tidak diradai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah memberikan kita rahmatnya. Dengan memberikan kita ruang ini pada zaman yang akhir. Pada dalam keadaan dunia ini terlalu tenat tuan-tuan. Kita dengar di sekeliling kita bermacam perkara yang berlaku. Kalau kita lihat apa yang telah ditunjukkan oleh Allah kepada kita, kita menjadi takut. Kita terus menjadi gelisah dan resah untuk hidup di dalam dunia ini. Apakah kita berjaya tuan-tuan menjadi hamba Allah subhanahu wa ta'ala atau tidak? Kerana apa tuan-tuan kita kena raih sungguh-sungguh rahmat Allah? di dalam Ramadan yang akan tiba tidak lama lagi. Kerana apabila kita lihat tentang Ramadan ini, kita akan nampak saya lah tuan-tuan, saya tak tahu orang lain. Tetapi apa yang saya nampak besarnya kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kita tidak akan mampu untuk membalas kasih sayang Allah. 11 bulan kita dalam keadaan yang penuh dengan kelalaian. Kita dalam keadaan yang acuh tidak acuh, kita tidak ambil peduli sungguh-sungguh dengan ibadah ini. Kita tidak ambil kisah tentang ta'abbud kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dengan kasih dan sayang daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah hadiahkan kepada kita Ramadan yang Allah tidak berikan kepada umat yang terdahulu. Kerana apa tuan-tuan? Sebenarnya adalah kasih dan sayang Allah. Sebab itu kalau kita lihat di dalam bulan Ramadan kita mampu untuk salat pada waktu malam iaitu semayang sunat tarawih. Ada yang kita buat sebanyak 23 rakaat termasuk witir. Ada masjid yang buat 8 rakaat tarawih dan 3 witir yakni 11 rakaat. Apa yang kita lihat sebelum daripada Ramadan dan lazimnya selepas daripada Ramadan kita tak mampu untuk mengekalkan ibadat itu tuan-tuan. Kita tak mampu. Walaupun perintah semayang malam itu diperintahkan oleh Allah فتحجت به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا tapi kita tak mampu tuan-tuan Allah berikan kita ruang dan kasih inilah yang sehingga kan sampai saja Ramadan banyak peluang Allah berikan kepada kita di antara waktu 2 per 3 malam waktu yang dijanjikan oleh Allah waktu itu Siapa-siapa yang beristighfar minta ampun kepada Allah, Allah akan ampunkan. Siapa-siapa yang meminta berdoa kepada Allah, maka Allah akan kabulkan doanya. Tuan-tuan, tetapi waktu itu yang Allah berikan kepada kita yang kita sebut sebagai waktu kita sahur sebab itu Allah perintahkan kepada kita tentang waktu ishar ini yang disebut dalam al-Quran. Tuan-tuan, jika ruang itu Allah berikan kepada kita tetapi kita tidak mampu menggunakan ruang itu untuk Allah, maka kita dalam keadaan orang yang rugi. Jika pada waktu hampirnya ataupun kita masyhur katakan pada waktu sahur kita hanya gunakan untuk waktu makan sahaja. Tetapi kita tidak gunakan untuk berdoa. Kita tidak gunakan untuk meraih rahmat Allah. Kerana pada waktu itu adalah waktu mustajabah doa. Tuan-tuan, kalaulah peluang itu kita tidak dapat gunakan sebaik-baiknya. Allah berikan kita sebulan, tuan-tuan. Dan saya bangun waktu sahur. Dan tuan-tuan juga bangun waktu sahur. Tetapi kesilapan yang kita buat pada umur-umur kita yang terdahulu. Kita hanya bangun untuk makan. Tetapi kita lupa untuk bangun menangis kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memohon keampunan kepada Allah tentang kesilapan kita yang silam. Iaitu kesilapan 11 bulan kita kepada Allah. Apa salahnya tuan-tuan? Sebelum kita menikmati makanan pada waktu sahur, kita bangun tadahkan kedua tangan kita kepada Allah. Ya Allah, maka peluang ini engkau kurniakan kepada aku. 11 bulan yang telah lalu, maka aku tidak boleh untuk bangun pada waktu sahur ya arhamar rahimin. Ya Allah, Aku tidak mampu untuk bangun untuk bangun pada waktu ini bermunajat kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Walaupun dalam bulan ini kekuatan yang Kau berikan kepada aku dan aku kuat ini walaupun hanya untuk aku menikmati akan makanan disebabkan puasa Ramadan. Tetapi mudah-mudahan menjadi asbab kepada kita dengan bangunnya waktu sahur itu, kita boleh dapat rahmat Allah yang lebih luas. Maka saya ingatkan diri saya, tuan-tuan, pada tahun ini janganlah kita lepaskan peluang ini. Setiap kali kita bangun pada waktu sahur, tuan-tuan, maka sebelum itu menangislah kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita bernangis kepada Allah, maka mohonlah akan hajat kita dan mintalah segala akan hajat kita kepada Allah kerana Allah janjikan kepada kita tuan-tuan siapa yang meminta pada waktu sahur itu maka Allah akan kabulkan hajat tuan-tuan kalau kita minta dengan Allah Allah akan dengarkan permintaan kita tetapi kalau kita sering meminta dengan manusia satu masa manusia akan membenci kita. Kita selalu minta dengan dia, tuan-tuan. Minta dengan manusia. Manusia akan datang benci kita. Kita akan kata, kita asyik minta sahaja. Asyik minta sahaja. Tetapi dengan Allah, Allah sentiasa menunggu hambanya untuk meminta kepadanya. Tuan-tuan, ketika Allah sedang menunggu kita. Pada waktu sahur itu agar hamba-Nya meminta dan terus meminta kepada Allah. Tetapi kita tidak pedulikan ruang itu, tuan-tuan. Alangkah ruginya kita. Allah sentiasa menunggu permintaan daripada hamba-Nya. Doa-doa daripada hamba-Nya permintaan hajat daripada hambanya. Maka tuan-tuan Ramadan tahun ini, jangan lepaskan peluang ini. Kita bangun pada waktu sahur, maka teruslah angkat kedua tangan kita dan panggillah nama Allah. Apa salahnya tuan-tuan? Kita tak mampu nak semayang tahajud. Kita tak mampu nak semayang hajat. Maka ringankan dua tangan kita tadah kepada Allah. Ya Allah, Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ketika nama Allah itu disebut, tuan. -tuan Masya-Allah. Allah sentiasa menunggu akan suara-suara hamba-Nya yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak bosan menunggu suara hambanya yang meminta kepada Allah. Allah tidak pernah jamu menunggu suara hambanya yang meminta kepada Allah. Sebab itu, tuan-tuan, kalau peluang ini ada tetapi kita sia-siakan. Alangkah sombongnya kita dengan rahmat Allah. Tidakkah kita terfikir bahawa kita hamba yang sombong dengan Allah? Walaupun tawaran ini diberikan kepada kita, dikurniakan kepada kita. Tetapi kita tidak mempedulikan ruang dan peluang. Tuan-tuan, Ramadan adalah anugerah kepada kita sebagai tanda kasih daripada Allah. Antara apa yang disebut oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza Dah la sehari Ramadhan, futihas aubab sana, wglukat aubab jahannam, dan siri syaitan. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Apabila datangnya Ramadhan, maka dibuka pintu-pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka dan dibelenggu akan syaitan-syaitan. Hadis ini tuan-tuan riwayat daripada Bukhari. Tuan-tuan, kalau kita lihat dalam bulan Ramadhan Allah berikan kita i'ana, yakni kekuatan yang tak ada pada bulan lain. Kita mampu semayang, kita mampu puasa sebulan, Tuan-tuan, bulan lain kita tak mampu tuan-tuan nak puasa. Bulan lain kita tak mampu nak semayang. Bulan lain kita tak peduli pun mashaf Al-Quran tuan-tuan. Tapi bulan Ramadan kita akan pegang semula Al-Quran ini. Kita akan buka Al-Quran ini. Kita akan peduli Al-Quran ini sehingga ada orang yang khatam al-Quran sebulan dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, apa yang kita kena belajar? Kalaulah Allah tidak memberikan pertolongan ke atas kita, kita tidak akan mampu untuk beribadat kepada Allah. Kalaulah Allah tidak memberi kepada kita kekuatan. Kita tidak akan mampu menjadi orang yang saleh. Jika Allah tidak memberikan i'anah pertolongan kepada kita. Kita sekali-kali tidak mampu melakukan ibadah dan melakukan perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang boleh kita dapat daripada perkara ini tuan-tuan? Pertama, macam mana pun hebatnya kita, kita tetap hamba Allah. Macam manalah tingginya kedudukan kita? Kita tetap hamba Allah. Macam manalah banyaknya harta kita? kita tetap hamba Allah. Jika Allah tak bantu kita dalam semua hal, kita takkan mampu untuk ucapkan untuk lafazkan akan al-Quran ini di mulut-mulut kita. Betul tuan-tuan? Hari ini kita tak dapat pun baca Quran. Kita tak boleh tipu Allah kita boleh tipu semua manusia dalam bumi ini. Tetapi kita tidak akan mampu untuk menipu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, hari ini kita tak mampu pun untuk berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mulut yang Allah berikan kepada kita, kita hanya mampu bersembang hal keduniaan, hal perkara yang sama daripada hal semalam, minggu lepas, bulan lepas, tahun lepas, perkara yang sama yang kita bincangkan. Tetapi kita tak mampu pun tuan-tuan. Tapi dalam bulan Ramadan, maka kita boleh baca Allahumma innaka afun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni. Kita berlumba-lumba tuan-tuan kita berlumba-lumba kumpulkan ibadah kita berlumba-lumba melakukan salat kita berlumba-lumba untuk membaca Al-Quran berzikir bersedekah hatta tuan-tuan ada orang yang dia tunggu bulan Ramadan untuk dia bersedekah sebab itu tuan-tuan kita ni kalau kita rasa ilmu kita kita tahu kita boleh buat baik silap. Kalau kita kata kita tahu kita boleh tinggalkan kejahatan silap. Walaupun kita tahu tetapi kita tidak mendapat pertolongan daripada Allah pada ketika itu tuan-tuan kita tidak akan mampu mengangkat dua tangan kita untuk melakukan takbiratul ihram. Sebab itu, tuan-tuan, antara perkara yang Allah kurniakan kepada kita seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bulan Ramadan, tuan-tuan, kadang, kadang orang tanya, kenapa kita mampu nak buat baik? Musmayang banyak Istighfar banyak Kita sedekah Kita datang masjid Nanti bulan Ramadan Maka masjid kita akan penuh orang terawih tentu. Ramai orang datang Seperti yang terawih Ini fitrahnya Ini kebiasaannya Ya tuan-tuan Sebab apa Nabi kata Maka pada bulan itu Dia belenggu akan syaitan-syaitan Maksudnya apa tuan-tuan? Maka Allah susahkan akan syaitan-syaitan ini untuk menyesatkan anak Adam dalam bulan Ramadhan. Allah akan sempitkan ruang dan peluang syaitan ini untuk syaitan ini memberikan tipu daya kepada anak Adam. Tuan-tuan, Sebenarnya kerja setan ni cukup senang. Dia cuma bisik kita buat jahat je. Dia tak tunjuk buat jahat tentang. Dia tak bagi contoh pun untuk kita buat jahat. Dia cuma bisik je. Ahmad Rizal. Bukalah air orang. Saya akan buka Al-Quran Ahmad Rizal Makilah orang Saya akan maki Ahmad Rizal Kamu ada masa lagi Janganlah baca Quran Saya pun tak baca Quran hari itu tuan -tuan. Kerja dia senang saja Lalu kita ikut syaitan ini Cuma ia bisik saja Pada qalbun kita yang lalai Pada hati kita yang lalai kita tewas dan terus tewas. Tuan-tuan, kenapa kita tewas? Sebab nafsu kita adalah nafsu yang bersahabat dengan syaitan itu sendiri. Inna nafsal amarah tu bisu. Sesungguhnya nafsu amarah itu nafsu yang jahat. Tuan-tuan, zaman ini bukan seperti mana 40 tahun dulu bukan seperti mana 30 tahun dulu tuan-tuan. Zaman ni zaman kalau kita lihat majlis ilmunya terlalu banyak. Saya bercakap ini tuan-tuan sebab saya mula mengajar pada umur saya 20 tahun. Sekarang saya dah umur 54 tuan-tuan. Antara guru yang paling muda pada tahun 19 ...1990, 1989, 1989 ini, daripada 89 saya tu ustaz yang paling muda sekali di Selangor yang mengajar di masjid-masjid saya tuan-tuan muda sangat 19 tahun tuan, -tuan masa tu sekarang ni kalau ustaz muda dah ramai tahun 89 dulu eh Sampaikan ada seorang guru tonton tuan kalau kenal lah tuan-tuan almarhum Pak Yazid Kuala Lumpur. Dia bagi tahu dengan PA dia dia kata anak dia boleh tak saya nak jumpa nak jumpa saya tuan-tuan. Dia kata dekat Kuala Lumpur ni tak ada lagi orang muda yang mengajar di masjid-masjid. Adik saya tuan-tuan datang jumpa dia, datang jumpa dia, saya kata ustaz, kenapa ustaz nak jumpa saya? Dia kata apa? Eh, saya zaman muda dulu saya tak dapat macam kamu. Sejak pertemuan itu tuan-tuan saya menjadi akrab seperti mana anak dengan ayah. Saya jadi macam anak angkat dia tuan-tuan. Setiap program dia yang dia buat saya ada. Kia mulai dan semua dan sebagainya. Kami jadi rapat sangat. Ya, eh, pada tahun 89. Dulu pengajian tak banyak tuan-tuan. Tetapi kalau kita lihat Manusia akhlaknya baik, akhlaknya cukup baik, akhlaknya daripada sudut kemasyarakatannya. Kenapa? Pada ketika itu manusia ilmu ini men dijadikan adat dan budaya dalam masyarakat. Berbeza sekarang tentang ilmu sekadar ilmu. Ilmu itu tidak dijadikan budaya dan adat dalam masyarakat. Sebab itu ketika ilmu ini hanya menjadi ilmu, tidak diamalkan ilmu tersebut, maka ketika itulah yang Nabi sebut apabila sampai saja zaman hampir saja kiamat, maka ketika itulah barakah ilmu ini akan diangkat sedikit demi sedikit. Cara mana ilmu ini akan diangkat tuan-tuan? Dengan dimatikan akan ulama-ulama yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, yaitu ulama pada sisi Allah Subhanahu wa taala iaitu apa yang Allah nyatakan innama yakhshallahu min ibadihi alulama ulama Ulamak yang bertakwa kepada Allah ulama yang boleh pimpin diri kita dan jiwa kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan guru kita dulu kalau kita belajar mereka akan didik kita menjadi anak murid yang baik menjadi anak yang baik kepada mak ayah menjadi anak yang baik masyarakat yang baik bila kita balik kampung tuan-tuan maka orang akan tengok akhlak kita kerana ilmu yang ada dalam roh kita hati kita akal kita maka terzahir pada anggota kita yang tujuh maka tangan kita terkeluar ilmu kaki kita keluarnya nur ilmu maka mulut kita keluarnya nur ilmu mata kita keluarnya nur ilmu maka telinga kita keluarnya nur ilmu maka inilah hasil daripada masyaikh-masyaikh kita yang terdahulu sebab itu tuan-tuan jika kita ini tidak dapat pertolongan daripada Allah apabila tuan-tuan nafsu kita ini masih lagi nafsu amarah maka kita akan menjadi alat kepada siapa? sebab itu tuan-tuan apa kata Ibn Qayyim Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Dia sebutkan kepada kita, tuan-tuan, antara pintu ataupun lorong-lorong syaitan yang perlu kita tutup dalam diri kita, yang Allah anugerahkan kepada kita dalam bulan Ramadhan. Tetapi bulan lain, Allah tak Allah tak kurniakan kepada kita. Pertama kata Ibn Qayyim, iaitu pandangan mata kita. Sebab itu tuan-tuan, mata dan pandangan mata ini kata ulama, maka ialah adalah pintu syaitan jika kita tidak memeliharanya daripada pandangan-pandangan yang tidak diradai oleh Allah. Dalam bulan Ramadhan, tuan-tuan, kita boleh tengok Quran. Sebab mata kita banyak terpelihara. Dalam bulan Ramadhan, orang yang tak tutup aurat, mereka tutup aurat dalam bulan Ramadhan. Kalau kita tanya kenapa tutup aurat, dia kata Ramadhan. Dia kata Ramadhan. Dia faham tutup aurat ini cuma dalam bulan Ramadhan. Lepas Ramadhan, dia boleh buka aurat. Kalau kita tanya Kenapa tak nak kata orang Dalam bulan Ramadhan Dia kata saya puasa Lepas bulan Ramadhan Kita boleh kata orang balik Kalau kita tanya Kenapa berhenti gaduh Dengan adik-beradik Dengan abang Dia jawab apa puasa Nanti raya kita gaduh balik Tuan-tuan, kita nak tipu siapa ni agak-agak? Kita nak mainkan siapa ni agak-agak? Kita nak perdayakan siapa ni agak-agak? Tuan-tuan, sebab itu kata Ibn Qayyim antara lorong dan pintu-pintu syaitan itu pandangan mata. Sebab itu kalau kita dapat jaga mata sebelum daripada bulan Ramadhan, di dalam bulan Ramadhan, selepas bulan Ramadhan, insyaAllah tuan-tuan kita akan jadi orang salih tuan-tuan perasan tak dekat van jenazah moga-moga roh ini bersama-sama dengan orang salih tuan-tuan kenapa kita minta nak duduk dengan orang salih Beginilah, kalau lepas mati Nak dapat sama dengan orang salah Masa hidup ni jadi orang salah Tapi kalau masa hidup kita tak boleh jadi orang salah Tuan-tuan Kita masih nak lawan Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan Selalu orang cakap Saya tak lawan Allah Ustaz Saya tak lawan Allah Saya semayang saya puasa Ramadan, saya zakat. Tuan-tuan, mengumpat ni bukan lawan Allah. Sebarkan fitnah ni bukan lawan Allah. Allah kata jangan. Kita buat juga nama dia lawan Allah. Tuan-tuan, kalau ibu kata, ibu kita, dia tak bagi kita buat sesuatu yang tidak melanggar syarak. Tapi kita lawan, kita langgar. Kita tak nama lawan ibu kita. Allah larang kita mengumpat Kita mengumpat sampai sekarang Tuan-tuan Kita masih tak berjaya jadi orang salan Umur 54 tahun Masih lagi Kita tak boleh berhenti mengumpat macam mana tuan-tuan Macam mana Kita yang umur 54 tahun ini Sampai sekarang Tak berhenti melawan Allah tak berhenti cerita kesalahan orang, cerita buruk orang, dengar buruk orang, kata orang dan sebagainya. Boleh ke kita masuk syurga tuan-tuan? Kita memang semaya. Kita memang puasa, kita memang zakat. Tapi kita tak berjaya meninggalkan kesalahan dan kemaksiatan selama ini. Sebab itu ulama sebut di dalam kitab Minhajul Talibin. Apa katanya? Aku heran orang yang melaksanakan satu kewajipan dalam masa yang sama ia meninggalkan satu kewajipan. Dia semaya puasa tapi dia masih lagi tidak boleh meninggalkan akan perkara yang wajib ia tinggalkan dengan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, sombong ni wajib tinggal. Mampu tak kita jadi orang yang tawaduk, rendah diri, tuan-tuan. Rendah diri dengan Allah. Tuan-tuan, rendah diri nama macam mana? Saya nak cerita dengan Allah. Allah ni sayang dekat kita. Kita minta hidup minta panjang umur, Allah bagi. Kita minta rezeki, minta duit, Allah bagi. Kita minta sehat waktu kita sakit, Allah bagi. Apa yang kita tak minta dengan Tuhan? Semua kita minta, tuan-tuan. Semua minta. Tapi apa kita bagi dengan Allah? Bila kita dah sehat, kita mampu buat apa? Kita nak semayang sunat ba'diah maghrib pun tak mampu tuan-tuan. Bila kita sakit, kita minta sehat. Tuan-tuan, macam ni. Masa PKP dulu, tak ada seorang pun yang mampu masuk masjid. Kenapa semua orang tak mampu? Kita ada dua tangan, tuan-tuan. Kita ada kaki bukalah masjid kita. Tapi tak ada seorang yang mampu tuan-tuan untuk buka pintu masjid. Allah didik kita. Macam manalah hebatnya engkau. Walaupun engkau pemegang kunci masjid, tetapi aku masih tidak benarkan untuk memuka akan rumah-rumah aku. Pada ketika itu, tuan-tuan, kita yang ada memegang pintu masjid sekalipun, jika tidak diizinkan oleh Allah, lalu perkara ini tidak berlaku. Macam mana kita nak balas kebaikan Allah? Macam mana kita nak balas kasih sayang Allah? Besok dia umul mahsyar, Allah tanya kita, aku bagi kau sehat, kau buat apa? Tuan-tuan agak-agak berani tak kita nak cakap dengan Allah? Ya Allah. Aku jalan-jalan, makan-makan. Suka-suka dalam dunia ni. Tuan-tuan, saya pesan dengan diri saya, Ahmad Rizam. Dunia ni tak ada yang kekal. Ni. Wahai Ahmad Izzam, ingat dunia ni tak ada satu pun yang kekal. Pangkatnya tak kekal, hartanya tak kekal, namanya tak kekal, rumahnya tak kekal, kenderaannya tak kekal. Apa pun yang ada di dalam dunia ini tidak akan kekal. Kerana itulah janji Allah. Besok kalau Allah tanya dengan kita, umur yang aku bagi 54 tahun ini kau buat apa? Kita nak cakap. Saya makan, saya tidur ya Allah. Saya jalan-jalan. Saya cari duit. Berapa banyak yang kau berikan masa untuk Allah? Saya selalu cakap dalam kuliah saya tuan-tuan. Sampai sekarang kita tak mampu nak bangun malam tuan-tuan. Nak -tuan. semayang dua rakaat ah, tak mampu. Kita tepuk dada kita. Aku ahli syurga. Sampai sekarang kita tak mampu untuk baca Quran, kita mampu tepuk dada aku aku ahli syurga dan aku orang baik. Sampai sekarang tuan-tuan kita tak mampu guna mata kita untuk berbuat baik kepada Allah walaupun Allah berikan mata ini dalam keadaan yang percuma Nabi sebut kepada kita tentang kalau boleh jaga mata ini kita orang hebat boleh jaga mata tuan-tuan kita orang hebat sebab itu Nabi janjikan dengan amalan ibadat mata ini dalam satu hadis. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Antara yang Nabi sebut kepada kita an-nazru ila al ibadah wan nazru ila wajhi walidain ibadah wal nazru fi kitabillah ibadah apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam melihat kaabah ibadat ini amalan ibadat mata Tuan-Tuan. kalau boleh jaga mata ni Allah akan kurniakan kepada kita pandangan-pandangan yang baik hmm. Kemudian Nabi kata apa? Nabi kata melihat kepada wajah kedua orang tua adalah ibadah. Saya nak tanya tuan-tuan, ketika kita pandang wajah mak ayah kita apa perasaan? Masa saya pandang wajah mak saya, saya pandang wajah ayah saya apa perasaan tadi? Masa Tuan-tuan pandang wajah ayah tuan-tuan. Tuan-tuan pandang wajah mak tuan-tuan. Apa perasaan tuan-tuan? Satu. Saya nak tanya tuan-tuan. Ketika anak kita pandang wajah kita, apa perasaan mereka? Sebab itu seorang anak yang memandang wajah ibu bapanya dalam keadaan yang kasih. Maka satu ibadat. Tuan-tuan kita perlu ingat kasih ini mula diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kasih ini tuan-tuan mula diangkat sedikit demi sedikit. Saya tuan-tuan agak ramai juga orang mesis saya. Apabila saya kuliah tentang ibu, ayah, tentang anak orang mesis saya. Ustaz, saya takkan maafkan anak-anak saya. Baru ni ada orang mesej saya tuan-tuan. Ustaz, saya anak yang dipilih kasih oleh mak dan ayah saya. Sampai sekarang ustaz, saya rasa tidak dipandang. Boleh tak saya dapat redha mak ayah saya ustaz? Saya balas mesej tersebut tuan-tuan baru lagi. Saya cakap dengan dia apa dia? Abang, jadikan asbab ini, abang masuk syurga Allah. Anak yang mak ayah pilih kasih ni, tuan-tuan, sakit tau. Kita bukan kaya, kita bukan pandai. Segelintir mak ayah kadang-kadang dipandang harta anak-anak dia, dipandang pandai anak-anak dia. Ada anak yang miskin, ada anak yang bodoh tak dipandang oleh mak ayah. Anak ni kecil hati, tuan, tuan. Anak ini rasa terhina, Tuan. -tuan. Ketika ia balik bersama adik-beradik yang lain, mak ayah tak nak pandang dia, tuan, tuan. Dia rasa terpinggir. Mak ayah abang pun anak mak juga. Saya pun anak ayah juga. Kenapa mak buat macam ni? Tapi dia tak cakap. Anak ini tak cakap dengan ayah dia. Dan dia lihat akan apa yang ayah dan ibunya buat kepada anak-anak yang lain. Hatinya menangis dan terus menangis, tuan-tuan. Ditanya dengan saya, Ustaz, boleh tak saya dapat redha mak ayah saya? Saya cakap dengan dia, bang, jadikan perkara itu menjadi asbab kita masuk syurga. Kerana apa? Kerana syurga ni susah ponta. Ada orang yang Allah jadikan Allah buka pintu syurganya melalui ibu dan ayah dia. Walaupun dia tidak dipandang oleh mak dan ayah dia. Tapi dia masih kuat terus untuk berbuat baik kepada dua orang tuanya semasa dua orang tuanya masih hidup. Kenapa dia kuat? Kerana dia melihat syurga Allah subhanahu wa ta'ala di hadapan. Begitulah kekuatan kekuatan umat Islam pada zaman dahulu tuan-tuan. Mereka sanggup mati syahid kerana mereka nampak syurga di hadapan. Mereka sanggup korbankan harta mereka untuk Allah dan Rasul. Sebab mereka nampak syurga di hadapannya. Tuan-tuan, dunia ni bukan tempat tinggal. Saya mati, tuan-tuan mati. Besok kalau kita mati, kita bawa apa? Kita hantarkan kawan-kawan kita masuk liang lahat, dia bawa apa tuan-tuan? Kita hantarkan Adik-beradik kita, mak ayah kita, dia bawa apa? Tan -tan. Dia bawa tanah dia yang 10 hekar. Dia bawa duitnya yang disimpan di dalam bank-bank. Dia bawa kawan-kawan dia. Adakah dia bawa anak kesayangan dia? Tak. Yang dibawa amal salih dia. Beruntunglah kalau ada amal salih. Tapi kalau tak ada amal salih, kita bawa apa tuan-tuan besok balik? Kita bawa apa? Kita nak bawa apa tuan-tuan? Kita nak bawa apa besok kalau kita balik menemui Rabbul Azzah? Tuan-tuan, malam ini saya nasihatkan diri saya sebagai seorang ayah. Jangan pilih kasih dengan anak-anak kita tuan-tuan eh. Tolong eh. Mungkin saya juga pernah buat pada anak-anak saya. Malam ini secara terbuka saya minta maaf pada seluruh anak-anak saya. Jika perkara itu pernah saya lakukan dalam hayat saya, dalam hidup saya sebagai seorang ayah. Dan malam ini saya ajak seluruh ayah-ayah semua maka jadilah seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ni sayang anak-anaknya. Saya. Dan Rasulullah tak pilih kasih dengan anak-anaknya tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, jangan jadikan asbab kita anak kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jadikanlah asbab kita sebagai seorang ayah, anak-anak kita semua dapat masuk syurga Allah Subhanahu wa taala agar mereka semua esok boleh berhempun dengan kita besok di jannah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka mata ini akan jadi ibadah kata Nabi, iaitu orang yang melihat al-Quran. Tuan-tuan, saya bila tengok hadis ini tuan-tuan, saya melihat rahmat Allah. Bukan semua orang boleh baca Quran tuan-tuan. Tak. Tak semua orang boleh baca Quran. Tapi Allah bagi peluang ni. Kita ambil masaf Quran, kita tak boleh baca dan orang tak tahu pun kita tak boleh baca. Apa salah tuan-tuan kita ambil Quran macam ni tuan-tuan. Besok Quran ni akan syafaat kita menjadi hujah kita di dalam kubur. Apa salahnya kita ruangkan sedikit masa. Kita yang tak boleh baca Quran. Sebab saya pernah jumpa tuan-tuan ada satu hamba Allah. Selepas saya buat kiamulail. Lepas buat kiamulail, umur dia 60 tahun tuan-tuan. Dia jumpa saya dekat luar masjid, dia peluk saya, dia peluk saya dia menangis tuan-tuan, saya ingat lagi. Dia menangis kat bahu saya sebelah kanan. Dan basah air mata dia tu pada baju saya. Dia cakap apa, ustaz? Ustaz boleh doakan saya tak? Saya kata, kenapa bang? Satu macam ni Ustaz. Dia kata, malam ni adalah malam pertama saya semayang sunat taubat. Tentang umur dia 60 tahun. Dia mengaku depan saya. Dia kata, Ustaz terima kasih. Kerana Ustaz pimpin Qiyamulal malam ni. Kerana dia kata, umur saya 60 tahun inilah kali pertama saya semayang sunat taubat. Bila dia cakap macam tu tuan-tuan, saya menangis. Saya terus nangis. Saya kata, Ya Allah, besarnya rahmat Engkau. Dia nangis dekat saya, terima kasih. Kedua, dia kata, Ustaz, boleh tak tolong doakan saya? Sampai sekarang, saya tak boleh baca Quran. lagi saya cakap dengan dia macam ni bang, saya kata rahmat Allah ni luas. Abang hafal tak kulu Allahu Ahad? Surah Al-Ikhlas. Dia kata hafal Ustaz. Bang, abang belajar Quran, jangan malu tau. Sebelum abang boleh mahir Quran, abang banyakkan baca surah Al-Ikhlas. Baca je. Baca je. Tentang surah Al-Ikhlas ni ada kelebihan dia tau. Ada hadis-hadis sahih yang menceritakan tentang kelebihan al-ikhlas. Eh, ada tentang. Insya-Allah masa akan datang saya cerita nanti. Eh, hebatnya Allah. Tentang hadis ini menunjukkan tentang luasnya rahmat Allah. Kita tak tahu baca Quran. Tentang macam ni. Bukan kita tak belajar Quran. Tapi sebab kita dah lama tinggal, kita lupa tentang. Kita dah tinggal Quran ni 30 tahun, jadi kita lupa. Bukan kita tak pernah khatam, pernah. Eh, tapi sebab lama dah tinggal. Jadi kita lupa. Kita lupa nak baca tu, tak tahu macam mana nak bunyi. Nak sebut tentang hadis ini bahawa luasnya dan besarnya rahmat Allah tentang ambil Quran. Ambil, tentang tak ada siapa tahu kita tak pandai baca Quran. Tak ada siapa pun tahu. Kita ambil Quran. Kemudian kita tengok je Quran. Tengok. Tentang nak buat apa. Tentang tengok. Kemudian tentang cakap dengan Allah. Saya nak bagi tahu rahmat Allah luas tau. Tentang buka, tentang cakap dengan Allah. Pertama macam ni. Ya Allah. Boleh tak berikan aku peluang untuk aku boleh baca Quran sebelum aku mati. Itu satu. Yang kedua, ya Allah, kalaulah sampai aku mati, aku tak boleh juga baca Quran. Boleh tak ya Allah, dengan aku dapat tengok Quran, Quran ini akan menjadi penolong aku besok di padang mahsyar. Quran ini menjadi penolong aku dalam kubur ya Allah. Walaupun apa yang Saidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam janjikan kepada kami dengan orang yang baca Quran. Tapi aku tak boleh, Ya Allah. Aku tak pandai, Ya Allah. Aku cuma mampu tengok saja. Tuan, tuan kalau doa ini pun kita tak mampu nak panjatkan bermakna kita orang sombong. Tuan, tuan doa ni macam doa orang miskin. Orang miskin ni tuan-tuan tak ada duit, tak ada apa. Dia pergi jalan-jalan. Kalau kat sini KTCC kata Tan Mall. Dia tak ada duit, nak beli susu pun tak ada. Tapi dia pergi dia tengok kedai ni, seluarnya cantik lah. Ada tak teringin? Dia ada teringin tuan-tuan dalam hatinya. Aku nak, kalau boleh aku nak beli seluar ni. Tapi aku tak ada duit. Dia tengok jam ni tuan-tuan. Cantiknya jam ni. Tapi aku tak ada duit. Tuan-tuan, boleh tak perasaan yang sama macam tu? Kita yang tak mampu baca Quran. Lalu kita buka Quran. Kita cakap dengan Allah. Ya Allah, aku tak boleh baca Quran. Aku tak pandai baca Quran. Boleh tak Quran ni besok jadi penyelamat aku dekat dalam kubur seperti mana orang yang pandai baca Quran. Saya nak bagi tahu ni tuan-tuan, jangan kita jadi orang sombong. Jangan kita jadi orang yang putus asa. Jangan kita jadi orang yang mengalah. Kerana rahmat Allah ini terlalu luas rahmat Allah ini terlalu luas. Tuan-tuan, orang yang beriman ini dia sentiasa mengharap rahmat, rahmat, rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun tiap-tiap hari Allah kurniakan satu rahmat aja dalam dunia ni. 99 rahmat Allah simpan dan Allah tangguhkan akan diberikan kepada orang yang beriman. Di awamul akhirah. Tentan, 99. Kita akan dapat besok di awamul akhirah. Allah berikan satu rahmat diturunkan di dalam dunia ini. Tantan. sehari tiap-tiap hari. Saya nak cakap apa? Kenapa kat sana banyak sangat 99? Kat sini satu je. Sebenarnya kat sana lebih susah. Kat sana lebih sakit. Sakit kat sana tak ada perkataan. Susah kat sana tak boleh ikhtiar. Kat sini kalau susah kita boleh ikhtiar, boleh minta tolong. Kat sana tak boleh minta tolong. Sebab itu kata ulama, antara perkara yang akan diragut daripada kita tanpa minta izin kita, itu amal salah kita, akan diragut oleh orang yang pernah kita zalim. Orang yang pernah kita zalim dulu, <tuh -tuh. orang yang kalau dulu kita jenis orang pungut, orang yang pernah kita pukul, Orang yang pernah kita maki. Orang yang pernah kita buat jahat dengan dia. Kita tak minta maaf dalam dunia ni. Sampai sana tuan-tuan nak bayar macam mana? Allah ambil amal salih kita. Allah ambil semayang kita. Allah ambil puasa kita. Allah ambil umrah kita. Allah ambil zakat kita. Kita ada hutang dengan orang tak bayar lagi kan. Lalu sampai sana, kita nak bayar dengan duit mana ada duit dekat akhirat. Allah potong amalan kita tuan-tuan. Ambil amalan kita, ambil, ambil, ambil. Bila semua orang dah ambil tuan-tuan, tak ada amal salah kita dah. Yang tinggal maksiat. Semua orang akan ambil. Semua orang akan ambil. Kita zalim dengan orang ni. Kita tipu orang masa kita hidup ni dulu. Duitnya kita tipu. Tanahnya kita tipu. Semuanya lah ada benda yang kita buat zalim dengan orang. Contohnya lah. Kat sana Allah tarik amal salah kita. Yang tinggal jahat. Lepas tu saya katakan tuan-tuan. Dalam hidup kita, kita empat orang bukan satu orang. Beribu-ribu orang. Beratus-ratus orang. Pernah tak kita minta maaf dengan dia? Kalau kita tak pernah minta maaf, macam mana Tuan-Tuan? Macam mana nak hidup kat sana? Kalau kita tak pernah minta maaf. Sebab dosa dengan orang ini, walaupun kita semayang taubat, dosa itu masih lagi ditangguhkan oleh Allah. Macam mana tuan-tuan Kalau kita tak pernah minta maaf Dan kita tak berani pun nak minta maaf Macam mana tuan-tuan Itu yang saya katakan Allah didik kita ni tuan-tuan Supaya Dengan Ramadan ini Raihlah rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Raih rahmat tutup pintu-pintu dan lorong-lorong syaitan ini yang disebutkan oleh ulama antaranya tuan-tuan, saya cepatkan yang disebut oleh Ibn Qayyim bisikan bisikan hati ni tuan-tuan sebab itu di luar Ramadan dulu, syaitan bisikan kepada kita jangan buat ibadah tanggulah dulu kita orang muda jangan buat ibadat besok kan ada lagi itu yang kita tangguh nak semayang sunat tangguh lepas semayang isyak kita cepat cepat nak balik apa salahnya tuan-tuan lepas semayang isyak ya Allah ini je aku mampu bagi ya Allah semayang sunat bagi Aisyah dua rakaat ini je ya Allah. Aku nak bangun malam tak tak mampu sampai sekarang ya Rahman Rahimi. Aku nak bangun pukul 4 pagi semayang tahajud. Sampai sekarang aku tak mampu bangun ya Allah. Walaupun dah 54 tahun aku gagal, gagal, gagal. Ya Allah, lepas Isyak ni aku mampu semayang sunat je ya, dua rakaat. Tapi Nabi janji kat kita macam ni tuan-tuan. Nabi kata, siapa yang semayang isyak empat rakaat? Kita nak semayang empat rakaat dua salam ke empat rakaat satu salam? Tak kisahlah. Siapa yang semayang sunat ba'diah isyak empat rakaat? Menyamai seperti ia telah melakukan ibadat pada malam Lailatul Qadar. Malam ni boleh tak tuan-tuan? Saya minta dengan semua orang Kita bagi masa dengan Allah Ini peluang Dan inilah rahmat Apa salahnya tuan-tuan Katakanlah Malam ini adalah malam Terakhir untuk kita hidup Dan saya pun tak tahu Tuan-tuan pun tak tahu Apakah besok ini Masih lagi Allah bagi peluang Untuk kita hidup saya ada seorang anak murid tuan -tuan, Mengaji dengan saya lebih kurang dalam 15 tahun Tapi Allah pilih dia Almarhum ni tuan-tuan Dia tak pernah tinggal semayang tahajud 8 rakaat 3 witir dia tiap malam Tak pernah tinggal Tak pernah tinggal tuan, tuan tahu tak Malam Yang dia meninggal dunia ni Pagi tu tuan-tuan dia bangun dan dia buat semayang tahajud, lapar rakat dan tiga witir. Lepas tu dia tidur. Tonton. Dan dia tidur. Istrinya, buat masuk saja waktu subuh, isinya gerak. Isinya gerak. Eh? Rupanya dia dah tak ada. Betul lah tuan-tuan apa yang kita dengar. Nabi pesan dekat kita. Satu amalan yang kita pernah istiqamahkan dalam hidup, Allah akan kurniakan kepada kita sebelum kita mati. Kalau kita istiqamahkan sedekah setiap hari yang risau, kita akan sedekah dulu baru Allah panggil kita bertemu dengan Allah. Cuma satu je kita takut. Takut yang kita istiqamahkan sekarang ini maksiat. Itu je. Tuan-tuan, kadang-kadang saya tundukkan, saya tunduk, saya tunduk pandangan saya ke bumi, tuan-tuan. Sebab ada kejahatan yang masih kita tak boleh tinggal lagi. Sampai sekarang, ada kejahatan, kemaksiatan yang masih kita tak boleh tinggal lagi. Ya, pemarah kita, bakhil kita, kita macam-macam lah. Eh? Yang kita takut... Lepas kita buat masjid, mati. Itu yang kita takut. Tapi kalau ada ibadah... Ataupun amal saleh Yang kita istiqamahkan masa hidup. Macam sahabat... Yang saya ceritakan. Almarhum tu. Dia tak pernah tinggal. Semua hidup dia semayang malam. Alhamdulillah. Lepas semayang malam, dia tidur meninggal. Kalau kita rajin baca quran kita akan baca Quran dulu, habis baca Quran, meninggal. Kita takutlah kalau kita tak nak berhenti mengumpat sampai sekarang. Habis mengumpat, meninggal. Habis itu saya pesan dengan kawan-kawan, kita kalau buat kereta, kita tukarlah, jangan dengar lagu dah. Kita dengar Quran pula. Kita dengar Qasidah pula. Sebab takut, Tengah-tengah bawa kereta, kita buka lagu, tuan-tuan, aksiden -tuan, kita mati. Boleh tak kita cakap kematian yang dicemburui? <tuh> Tapi kalau kita dengar Quran, tuan-tuan, ada orang cakap dengan saya, susah kan? Nak tinggalkan lagu tu susah, agak-agak boleh tak masuk syarga? Senang tak masuk syarga? <tuh -tuh> kita nak tinggalkan dengar lagu tu pun susah, tonton. Nak tukar, Dengar lagu kepada dengar Quran. Dengar lagu kepada dengar Qasidah. Dengar lagu kepada dengar Selawat. Tu pun susah. Agak-agak senang tak nak masuk syurga. Maknanya, syurga ni susah. Orang yang Allah pilih dia dapat masuk syurga ni. Ya, eh, tak semua orang tuan-tuan. Sebab itu kalau nak masuk syurga, perlukan pengorbanan. Kita korban sungguh-sungguh. Ya, -sungguh. eh, InsyaAllah tuan-tuan, malam ni saya ajak semua orang yang hadir. Muslimin, Muslimah, jangan dulu kita keluar masjid lepas semayang isyak nanti sebelum kita semayang sunat bagi isyak. Lepas semayang, kita angkat tangan dengan Allah. Ya Allah, terima kasih. Sebab malam ini aku dapat kekuatan untuk semayang sunat bahagia Isya. Ya Allah, jangan kau jadikan ini ibadat aku yang terakhir. Kita minta dengan Allah. Tuan-tuan, apa salah? Semayang sunat Ba'adi Aisyah tak sampai lima minit. Kita bagilah masa kepada Allah lima minit lagi. Allah bagi kita masa 24 jam, tuan-tuan. Kita buat apa, kita balas apa kepada Allah. Tuan-tuan, kita nak balas nikmat hidup ni dengan semayang sunat dua, Ba'adi Aisyah dua rekaat. Tak ada nilai, tuan-tuan. <tuh> tak ada nilai pun. Ya, eh, tuan-tuan. Jadi saya rasa cukup setakat ini yang mampu saya kongsikan kepada tuan-tuan. Tuan-tuan, akhir kalam saya. Akhir kalam. Eh, saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz uh, selaku pengurusi majlis. Uh, sebenarnya tuan-tuan, uh, kalau dulu sebelum ini dalam beberapa uh, tahun lepas pun saya memang dah berhenti tak untuk buat kutipan ni. Ya, tabung ni. Tapi atas nasihat ahli keluarga saya di Kuala Terengganu yang saya anggap keluarga saya, ya, kerana mereka yang banyak bantu madrasah kita yang berada di Kampung Gemuruh tuan-tuan sebab saya ada buka satu bukan saya buka sebenarnya. Eh saya nak cakap saya buka pun saya dah malu dah tuan-tuan. Eh jadi ada hamba Allah di Kuala Terengganu ni memberikan saya tanah seluas 4.1 ekar bersebelahan dengan Petron Kampung Gemuruh. Eh, jadi sama sebenarnya, sebenarnya saya tak terima seawal ni sebab saya ada dua sekolah, saya tak perlu buka sekolah lagi. Jadi hamba Allah tersebut minta sangat, tolonglah ustaz, tolonglah ambil lah, tolonglah buat ustaz. Dia kata saya bukan orang kaya, saya tak ada duit nak buat sekolah. Buat sekolah ni besar. Ya eh, susah. Eh, tapi dia hamba Allah, Allah nak minta sangat. Jadi saya terima dengan hati yang berharap pertolongan daripada Allah. Dan tuan-tuan pun mungkin banyak kenal saya dan saya jarang untuk buat kutipan. Tapi keluarga saya yang banyak bantu saya di Kuala Terengganu yang memang saya anggap sebagai abang saya, sebagai <tuh> adik-adik saya, sebagai keluarga saya di dunia akhirat. Sebab mereka yang banyak bertungkus rumus membantu madrasah Darul Atik dakwah Center di Kuala Terengganu ni tuan-tuan. Ya. Kalau saya cerita dengan tuan-tuan, mungkin tuan-tuan tak percaya apa yang ada atas proses pembinaan Darul Atik Pusat Dakwah eh, Darul Atik di Kapung Gemuro. Jadi saya dengan itu tuan-tuan, apa yang disebut oleh ustaz kita tadi berkenaan tabung madrasah ini bukan madrasah di Selangor. Tapi tabung itu adalah tabung untuk pembinaan madrasah kita di Kampung Gemuruh. Yang sekarang kita sedang proses membuat surau seluas 11,000 kaki persegi. Alhamdulillah tuan-tuan, semua tu hasil sumbangan orang ramai. Sebab saya tak ada duit tuan-tuan. Saya bukan orang kaya. Saya tak ada berniaga, saya tak ada apa pun. Ya, semua saya harap pertolongan daripada Allah Subhanahu SWT. Cumanya, saya rasa amat bersyukur dan terharu ya. Eh, kerana saya bukan orang baik tapi tuan-tuan Allah tolong kami Allah tolong saya dalam proses buat surau tu kita dah hampir kepada 80% pembinaan Alhamdulillah saya baru terima dan proses pembinaan ini dalam 9 bulan dan Alhamdulillah tuan-tuan insyaAllah akan, kita akan naik bumbung dah dan besi atau dah kita pasang kita nak naik bumbung. Maka saya tanya dengan uh, keluarga saya yang terlibat pembinaan di surau Pembinaan surau dan madrasah tersebut, uh, kami masih memerlukan lebih kurang dalam 400,000 lagi untuk finishing keseluruhan nak siapkan semua dan boleh guna. Jadi kenapa tuan-tuan? Mungkin tuan-tuan ingat bila siap saja surau tu kami guna untuk madrasah tak saya sebenarnya bila surau tu siap eh, saya akan buka untuk orang ramai kerana laluan madrasah kita adalah laluan Kuala Terengganu ke Kelantan jadi kalau waktu cuti sekolah tuan, -tuan patron tu agak sesak orang berhenti nak semayang nak buang air nak rehat, ada anak-anak kecil. Jadi bila besok siap cepat, ya kita akan buka untuk orang musafir. Tuan-tuan, Nabi janji macam ni. Saya buat ni bukan untuk saya. Saya buat ni supaya besok kat sana saya senang. <tuh> saya selalu cakap dengan tuan-tuan. Kita ni bukan lahir-lahir baik, tuan-tuan. Kita bukan lahir baik. Saya ada aib saya dan tuan-tuan ada aib tuan-tuan. Cumanya, mudah-mudahan benda baik yang kita buat ni tak banyak pun. Benda baik yang kita buat ni sikit je. Ya. Mudah-mudahan jadi jariah saya, jadi jariah tuan-tuan. Sebab saya pegang satu hadis. Siapa yang permudahkan urusan saudara Islam yang lain? Maka Allah akan permudahkan urusannya di dunia dan di akhirat. Jadi saya nak besok, dekat akhirat saya senang. Orang datang, boleh mandi kat surau tu, boleh rehat. Anak-anak kecil, yang selesa, mereka boleh tidur sekejap, buang air. Jadi tuan-tuan, Allah jadikan madrasah kita betul tepi jalan. Maka jika tuan-tuan ingin bantu, maka saya mengalu-alukan bantuan tuan-tuan dan insya-Allah kutipan pada malam ni saya akan terus serahkan kepada keluarga saya yang terlibat di dalam kontraktor yang terlibat. Ada hadir kontraktor tu ada hadir kat sini tuan-tuan. Ya, eh, ada hadir malam ni iaitu yang berbahagia Tuan Haji Zaini. Ya. Eh, jadi ada hadir dan kutipan itu saya akan terus serahkan kepada beliau. Ya, eh, sebanyak mana kita dapat buat baik dengan Allah, kita buat. Dia tuan-tuan eh. Jadi itu saja dan satu lagi ini permintaan saya. Jadi saya berharap pihak masjid tak memberikan saya apa-apa sagu hati. Ya. Jadi ustaz sebagai pengurusi saya minta maaf ustaz. Ya, jadi saya tak ambil sagu hati kuliah sebab apa tuan, -tuan? sebab tuan, tuan jadikan tolong doa saya. Mudah-mudahan inilah apa yang saya buat Yang Allah kurniakan kepada saya Saya dapat datang masjid Saya dapat berbercakap dengan orang ramai Mudah-mudahan ini jadi amal salih saya eh? Jadi amal salih saya Mudah-mudahan saya balik jumpa Allah Dan Allah terima apa saya buat eh? Bukan masjid tuan je Semua masjid saya buat macam ni eh? Jadi Mudah-mudahan Kenapa saya cakap macam ni? Macam lah tuan Sebenarnya, saya pun tak tahu. Saya, kalau orang tanya lah, penanya saya pun rasa nak balik dah. tuan-tuan. Saya rasa nak balik dah. Saya nak jumpa Allah dah tuan-tuan. Tak tahulah saya rindu dengan ayah saya. Saya rindu dengan guru saya. Saya rindu dengan guru, -guru saya yang didik saya, yang kenalkan saya dengan Allah dan Rasul. Mereka semua dah mati. Tak tahulah tuan-tuan mungkin saya sampai Ramadan ke tak sampai Ramadan tapi saya kuat sangat. Saya kuat sangat walaupun tapi saya takut sebab saya salah banyak. Memang kalau kalau saya dibagi pilihan antara hidup dan mati tuan-tuan maka saya akan pilihlah untuk balik jumpa Allah Subhanahu Eh? Kalau saya dibagi pilihan lah tuan-tuan. Kalau saya dibagi pilihan Ahmad Nizam, kau nak hidup bagi ke kau nak mati? Saya kalau saya dibagi pilihan, saya akan pilih ya Allah. Kalaulah dengan jalan tu boleh lepaskan rindu saya ni, ambil. Kalaulah dengan jalan ni saya dapat jumpa Nabi, ambil. Kalaulah dengan jalan ni saya dapat jumpa Allah, ambil Kalaulah Kalau dengan jalan ni saya dapat jumpa orang yang Allah sayang, Allah kasih, ambil saya. Eh, tentang kita dah puas dah hidup, apa lagi? Makan dah puas, jalan dah puas. Ya, eh, apa semua dah puas dengan hidup ni, tuan-tuan. Benda sama aja, kita makan benda sama, kita jalan tempat sama. Semua sama. Cuma nya kita ni besok balik dengan Allah. Allah terima tak kita? Itu aja. Saya minta doa semua orang, tuan-tuan, tolong doakan saya, mudah-mudahan saya dapat balik dalam keadaan husnul khatimah. Ini saya daripada saya wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada <coughs> malam ni saya ada permintaan khusus tuan-tuan. Saya nak doakan khusus untuk yang berbahagia guru kita iaitu Ustaz Azhar Rus. yang saya dapat maklumat dia tak sihat. Jadi sama-sama tuan-tuan kita tadah tangan, mudah-mudahan Ustaz Azhar sihat balik dan Allah afiatkan dia dan panjangkan umur dia dapat dia bantu umah di sekiling. boleh tuan-tuan kita doa ya kita doa untuk kita sekali kita doa khusus untuk dia ya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Syafi'il anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya allah ya rahman Ya Rahim Kami tadahkan dua tangan kami Ya Allah Yang penuh dengan kesalahan Yang penuh dengan kesilapan Ampunkanlah Salah kami dan silap kami Serta dosa kami Ya Allah Ya Allah Kami angkatkan dua tangan kami Kami mohon kepada engkau Ya Allah Tolonglah sihatkan guru kami Iaitu Ustaz Azhar Idrus Ya Rahman Rahimin Sembuhkan penyakitnya dan panjangkan umurnya dalam rahmatmu, Ya Allah. Kasihanilah dia, Ya Zal Jalali Wal Ikram. Ya Allah, tolonglah dengarkan doa kami, Ya Arhamar Rahimin. Kasihanilah kami semua, Ya Allah. Kami meminta ini. Atadasa kami kasih kepada saudara kami, Ya Zal Jalali Wal Ikram. Ya Allah, jika kami juga sakit, Ya Allah. Tolonglah sembuhkan kami dan afiatkan kami ya Allah. Ya Allah, jika ada masalah yang kami hadapi yang masih belum selesai dalam hidup kami ya Arhamar Rahim. Tolonglah selesaikan masalah kami ya Allah. Tolonglah selesaikan masalah kami ya Allah. Tolonglah selesaikan masalah kami ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu ya Qayyum. Jika engkau panggil kami dalam masa yang terdekat ini, Ya Allah. Maka jadikan pertemuan kami dengan engkau dalam keadaan yang engkau rada. Dan kami dapat mengucap dua kalimah syahadah. Ya Arhamar Rahim. Ya Allah. Sekali lagi kami mohon dan kami panjatkan doa ini. Ya Arhamar Rahim. Untuk sahabat kami, guru kami, saudara kami. Iaitu Ustaz Azhar Idrus. Ya Allah. Sihatkanlah dia dan juga kami, Ya Allah. Angkatlah mudarat penyakitnya dan juga atas kami, Ya Allah. Kuniakan rahmatnya atas dia dan atas kami juga dan keluarga kami, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya, ya, ya Arhamar Rahimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم